السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر واحلل عقدة من لساني يقال ربي يسر ولا تعسر يا كريم يا معلم يا علمني ما وذكرني ما نسيت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله كتب شكر الله سبحانه وتعالى kerana mengelipah rahmat kasih sayang untuk sekian kali kita dapat bersama-sama berada di masjid di rumah Allah untuk kita menunaikan kewajipan kita kepada salah yang dan seterusnya bagi mengisi masa sementara maksudnya waktu isyak sama-samalah kita mendengar sikit selidah sekata berhubung kait berkenaan dengan tajuk yang kita akan sama-sama bicarakan. Ya, tuan-tuan akan dapat memahami apa yang tersirat di sebalik yang tersurat. Ya, memahami apa yang tersirat di sebalik yang tersurat. Sesungguhnya kita tuan-tuan dan puan-puan berada di akhir zaman. Zaman di mana fitnah yang begitu banyak, fitnah yang begitu dahsyat. Sebab itulah hadis Jibril seperti mana yang kita sedia maklum dan sahih muslim nyatakan ketika mana jibril alaihi salam datang berjumpa baginda sallallahu alaihi wasallam dan diperhatikan oleh kebanyakan para sahabat ya pertanyakan mal iman mal islam wa mal ihsan apa tu iman apa tu islam dan ihsan dan seterusnya yang keempat ialah berhubung kait tentang masalah tanda-tanda hari kiamat Tanda-tanda ya, berkenaan dengan dengan hari kiamat. Jadi sesungguhnya kita sekarang ini berada di akhir zaman suasana fitnah yang amat dahsyat dan maksiat yang bermaharaja leluh di sana-sini. Oleh kerana itu kita perlukan pergantungan hati yang kuat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa ilmu, tanpa hidayah, tanpa penolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak mampu nak mengharungi lautan dunia yang penuh dengan segala macam cubaan dan ujiannya. Jadi dalam kita menjalani jalan akhirat, seperti mana yang saya tulis dalam kertas itu, di sana ada beberapa perkara yang menghalang kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang menegah kita, yang mengganggu kita daripada kita nak berjalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang yang seperti mana yang disebut oleh Imam Al Ghazali rahimahullah Taala, yang pertamanya ialah dunia. Ya. Yang keduanya ialah makhluk manusia. Yang makhluk manusia. Dan yang ketiga ialah syaitan. Dan yang keempat ialah awal nafsu. Sebab itulah hakikat kemerdekaan yang sebenar yang tersirat daripada apa yang saya catat di sini ialah selama, selama manusia, selama mana manusia tidak merdeka daripada asri syahwat daripada tawanan hawa nafsunya dunianya, makhluk manusia dan syaitan, maka hakikatnya sesuara itu belum lagi dikatakan benar-benar merdeka. Ya? Kemerdekaan yang sebenarnya apabila manusia itu, hamba itu tadi merdekakan dirinya daripada selain daripada Allah subhanahu wa ya? ta'ala. Tidak ada kosat dia, tidak ada niat dia, tidak ada bergerak dia, apa semua sekali, tidak ada lain. Tujuan dia melainkan mardatillahi subhanahu wa ta'ala semata-mata untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada dunia di sisi dia pun dunia yang dapat membawa dia kebahagiaan di negeri akhirat. Dan kalau ada manusia di sisi dia pun ialah manusia yang menjadi pembantu dia untuk menolong agama dia, menguatkan agamanya, untuk membantu dia untuk menjalani jalan akhirat. Baik, betul lah tuan-tuan, perlunya kita menjaga hati daripada pengaruh ataupun penangan dunia. Kerana kita sekarang ini hidup dalam dunia. Ya, peduli kita menjaga hati kita daripada pengaruh dunia itu dan segala isinya ataupun dengan lain perkataan perlu ada sifat zuhud. Ya, pertama sekali kerana apa? Kerana supaya kita dapat istiqamah. Ya. Li tastaqima ya, lakal ibadatu wa takthur. kata Imam Al-Ghazali, mesti kita sunyikan hati kita daripada dunia. Ya. Dunia tu ada tapi Dunia itu tidak kita jadikan pegangan kita, pergantungan kita tidak. Sebab apa? Kerana supaya kita dapat istiqamah. Ya, dalam melakukan ibadah, malah kita dapat menambahkan ibadah itu, bukan berkurangan. Ya, itu sebabnya ya, kita disuruh supaya mengosongkan hati kita daripada dunia. Daripada terikat dengan dunia. Fa'innar ragbata fi dunia. Kerana sesungguhnya, orang yang kasih kepada dunia itu dunia itu boleh meng, menghalang dia daripada berjalan ataupun daripada melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. seperti mana yang kita sedia maklum, seperti mana yang kita rasa sendirilah. Ya, apabila kita minat kasih kepada dunia, ya, nak juga kepada apa yang kita daripada daripada duniaan itu, maka dia akan menghalang kita, dia akan mengganggu kita menyibukkan kita daripada melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amma zahiruka adapun secara zahir kita tubuh badan kita bitalab kita cari. Ya kita cari ke sana ke sini demi kerana nak nak capai hasrat tujuan dunia kita kita sanggup cari. Wa amma batinuka adapun dalaman kita hati pula bil iradah dengan kehendak, keinginan nak juga kepada aa, keduniaan itu. Wahadi wahadi sunnafs dan hati yang berkata-kata yang mengingin-inginkan kepada kesedapan dunia dan seumpamanya. Maka kedua-duanya kata Imam Ghazali, yamnaun ibadah. Kedua-duanya boleh menegah kita daripada melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya nafsu itu diri kita adalah satu, hati itu satu. Ya, apabila hati kita sudah sibuk dengan sesuatu, maka akan terputuslah kita daripada yang lawan daripada sesuatu itu. Kalau hati kita dah aa, berhadap kepada dunia, jawabnya kita akan terputus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ah, begitulah kalau kita hati kita dah betul-betul nak menghadap pada Allah Taala, maka dunia itu kita akan tinggalkan. Ya, pemikiran kita, ah, khayalan kita kepada dunia kita akan hilang. Bila bila kita betul-betul hati kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan diumpamakan dunia akhirat itu ialah seperti mana timur dan barat. Ya, dunia ini dan akhirat itu diumpamakan seperti timur dan barat. Ya, sekadar mana kita menghadap diri kita ke arah timur, maka sebanyak itulah kita meninggalkan sebelah barat. Ya, sebanyak mana kita menghadapkan diri ke arah barat, maka sebanyak itulah kita meninggalkan banyak meninggalkan sebelah sebelah timur. Dia ya, tak boleh dalam satu masa tu ya antara satu salah satu ya dia taklah boleh berhimpun kedua-duanya ha, sebab itulah ya ha, kita kena jaga hati kita itu supaya jangan bergantung kepada dunia tapi kita bergantunglah kepada Allah Subhanahu wa taala dan perlu kita bersifat zuhud zuhud seperti mana sebut dalam hadis bukanlah bermakna laisa zahada bitahrimil halal wa idaatul mal Nah, bukanlah zuhud itu maknanya kita mengharamkan benda yang Tuhan halal. Pakai pakaian indah seperti kita nak pakai pakaian cantik. Ya, pakai memakai kendaraan-kendaraan yang agak selesa mewah sebagainya. Tidak salah. Ya, bukannya laisa zahada bitahrimil halal dengan kita mengharamkan benda yang halal. Dia nak makan makan yang enak-enak tak ada masalah, silakan. Ya. Wa ma dan bukanlah makna zuhud itu ialah kita mensiasakan harta benda. Elok beli selipar ya yang elok kita pergi gunting ke tak ha, seluar elok panjang kita gunting kerana nampak zuhud ya ha, elok kain cam, cantik comel pakai. kita pakai singkat sebagainya ya kita belas bagian ha, itu bukan zuhud ya zuhud itu bukannya kita meng, mengharamkan benda yang halal ataupun kita mensia-siakan harta benda tetapi zuhud itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah engkau lebih yakin Ya, apa yang ada di sisi Allah itu lebih kau yakini ya, daripada apa yang ada yang kita miliki. Ya, yang kalau kita miliki apa pun daripada du perkara dunia tidak masalah. Tapi kita hakikatnya hati kita lebih yakin apa yang ada di sisi Allah SWT dan kita yakin apa yang kita miliki sekarang ini adalah sifatnya sementara. Ya, apa yang ada pada kita ni daripada perkara keduniaan itu adalah bersifat sementara. Pangkat ke, harta benda ke, kenderaan ke, isteri dan sebagainya semua ada bersifat sementara. Ya, sementara tunggu nak mati. Dan kita semua ni bakal akan disandang dengan ya, kita semua bakal akan disandang dengan satu title kedudukan itu Allah Yarham ataupun Allah Yarhamah. Itu mesti lah tuan-tuan. Ya? Akhirnya kita akan disandang, kita akan diberikan pangkat itulah Allah Yarham ataupun Allah ya, Allahu Yarhamah. Ha, itu dia. Sebab itulah kita kena latih diri kita supaya menyuci menyu, apa nama men, men, men hati kita daripada dunia supaya apa supaya kita boleh istiqamah dalam melakukan amal ibadah berapa banyak manusia-manusia yang tergendala daripada buat ibadah ya daripada jadi istiqamah tak jadi istiqamah ya ha, daripada dia banyak jadi sedikit sebab apa kerana tadilah ha, tarikan dunia dan siapa? kerana pengaruh daripada daripada dunia Aa, dan kadang-kadang kita fikir tuan-tuan, ada orang dia boleh bersabar bila dia dalam keadaan susah, serba, serba kekurangan. Dia boleh sabar. Tapi ada orang kadang-kadang dia tak boleh sabar bila Allah Ta'ala uji dengan kesenangan. Ya? Bila dia susah, hidup keadaan sederhana, dia boleh sabar. Tapi bila dia uji dengan kesenangan, dia tak boleh sabar. Ya, sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lal, lal faqra aksha alaikum. Bukannya kefakiran yang aku bimbang ke atas kamu, wahai manusia. Ya, aku tak bimbang kamu fakir. Tetapi walakin aksha antub sata alaikum dunia. Tapi aku bimbang kata Rasulullah ialah apabila kamu dibentangkan dengan kesenangan dunia. Ya, ah ha, itu kita takut. Ujian du, dunia. Ya, walakin aksha an tusa. Tapi aku takut ke atas kamu kata Nabi antub sata alaikum dunia. Fatana fasu. Waktu itu kamu akan berlumba-lumba sebagaimana berlumba-lumbanya orang dahulu malah ya orang dahulu jadi binasa dengan sebab mencari dunia tadi tu dan kamu juga akan boleh jadi binasa sebagaimana orang dulu binasa disebabkan dengan kamu tu uh, terlampau uh, terlampau kuat dalam mencari mencari dunia. Uh, sebab itulah kita kena berhati-hati tuan-tuan. Malah tuan-tuan kita, kita fikir kita muhasabah diri kita lah. Dengan nikmat yang ada ni pun kita tak pandai nak bersyukur tuan-tuan. Ya, sering saya sebut perkara ini. Kita semua ni Allah Ta'ala bagi sekurang-kurangnya tiga nikmat yang asas semua orang. Yang pertama ialah nikmat akal fikiran. Ini nikmat. Nikmat akal fikiran. Kita waras Alhamdulillah tidak gila dan sebagainya. Yang keduanya Allah Ta'ala kurniakan kita nikmat sehat tubuh badan. Ini nikmat. Dan yang ketiganya Allah Ta'ala bagi kita nikmat harta benda. Ini sekurang-kurangnya tuan-tuan. Ya, nikmat akal fikiran nikmat harta nikmat sihat tubuh badan dan nikmat harta benda yang Allah Taala beri kepada kita namun sejauh mana persoalannya kita telah menggunakan semaksimal yang mungkin ya segala nikmat yang tiga yang asas ini ya Allah Taala berikan kepada kita Allah kalau kita nak bandingkan dengan para sahabat kehidupan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain ya kalau di segi di segi fizikal kalau nak bandingkan segi ke di segi lahiriah ni nak bandingkan kita, kita ni jauh lebih mewah, jauh lebih senang jika nak bandingkan para para sahabat tanpa kita nafikan ada di kalangan sahabat-sahabat yang jadi jutawan orang, orang yang orang yang mempunyai harta yang banyak. Namun mereka tetap ya harta itu tidak menjadi halangan, harta itu tidak menjadikan mereka tersangkut, terhalang daripada untuk menunaikan kewajipan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, kita kadang-kadang diuji dengan sikit kesenangan ya kita sudah mulai kadang-kadang lupa pada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Ya. Seperti disebut dalam hadis, ma qalla wa kafa khairun mimma kathara wa alha. Harta yang sedikit tetapi mencukupi. Tak banyak tapi cukup, barakah. Khairun lebih baik daripada yang banyak tetapi melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya, waktu kita syukur, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti yang saya katakan tadi lah. Nikmat yang ada ni pun kita tak syukur dengan nikmat masa yang ada, nikmat sehat, nikmat harta benda ya Allah. Apa yang telah kita lakukan untuk nak bantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah sering dalam doa ataupun dalam munajat saya kepada Allah ya Allah, sambil kita berkata ya Allah, apa yang telah hamba-Mu lakukan untuk membantu agama Engkau? dan apa yang hamba melakukan untuk membantu agama membantu risalah kekasih engkau ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa yang telah kita lakukan tuan-tuan? Apa yang telah kita sumbangkan untuk membantu agama Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Jadi itulah dia tuan-tuan. Ya. Imam Al-Ghazali menyuruh kita supaya menyucikan ataupun mensunyikan, mengosongkan hati kita. Ini kadang-kadang kita masuk rumah Allah pun hati kita masih terikat dengan dunia. Nah, walaupun jasad kita di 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 apa? Ha, dalam masjid tapi hati kita di pasar di tempat kerja. Saya teringat kalam Saidil Habib Omar. Pagi kuliah subuh ya. Saidil Habib Omar dia kata beginilah. Ya. Kam minda. berapa banyak orang yang duduk di atas rumah Allah tapi hatinya di pasar dia kata. Fisu. Dan berapa banyak pula boleh jadi orang yang di tapi hatinya ingat pada masjid. Ya. Abah tu jaga tuan-tuan. Ya, tolonglah. Perkara-perkara yang boleh uh, mengganggu kita ibadah kepada Allah Taala kita kita jauhkan. Ya, kita simpan seketika. Kita matikan handphone kita apa-apalah perkara-perkara yang boleh mengganggu kita daripada menumpukan sepenuhnya fokus kepada ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kalau masa yang sedikit ni pun kita tak boleh nak beri tumpuan tuan-tuan, apatah lagi kalau kita di luar masjid. Ya, apatah lagi kita di luar semayang ya ha, habis dan diruayatkan daripada Abu Darda radhiyallahu anhu anhu dia berkata zawal tu tu aku telah cuba an ajma'a baina ibadah wa tijarah aku berusaha kata Abu Darda untuk menghimpunkan antara ibadah dan perniagaan tijarah falam yajtami'a ah. tapi tak boleh berhimpun dia kata ya ha, payah tuan, -tuan ya? nak berniaga sambil nak berniaga nak baca Quran sambil nak berniaga ya anak sembahyang sunat duha sambil nak berniaga nak baca kitab ya anak betul ibadah ibadat tu pak pak ya biasanya bila kita dah bergelumang dengan dunia perniagaan dengan pekerjaan dunia ni biasa kita susah ya hati kita jadi lalai ya, hati kita jadi lupa dan seumpamanya fa aqbaltu alal ibadah maka kata Abu Darda aku pun berhadaplah kepada ibadah menumpukan diri pada ibadah dan aku meninggalkan soal perniagaan kita sebab tu ada Al-Quran yang, yang mungkin kita biasa dengar firman Allah Taala dalam surah An-Nur mengatakan rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah laki-laki yang tidak melalaikan akan dia oleh perniagaan dia dan oleh urusan jual belinya daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala Tengok para sahabat salafus salih orang-orang dahulu masya-Allah bila mendengar lautan azan mereka terus tinggalkan urusan perniagaan mereka terus mengada Allah Subhanahu wa taala diceritakan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua orang lelaki yang masing-masing mempunyai pekerjaan urusan masing-masing yang seorang peniaga yang seorang tukang besi dan sebagainya bila sedengar saja lautan azan sengah timbang timbang ia ya, langsung ditinggalkan timbangan itu ya tengah ketuk besi, mungkin tak apa-apa banyak lagi nak tinggal tapi dengar lakukan azan terus ditinggalkan. Ya. Subhanallah. Itu keadaan kuatnya mereka. Ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka boleh ya bersegera meninggalkan urusan dunia demi menyahut panggilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tijarat uh, rijalun la tulihihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamati salah. wa ita'iz zakah maka ulama tafsir ta menyebutkan kenapa disebut tijarah ya khasat tijarah bidzik kenapa disebut tijarah perniagaan nah, kerana sesungguhnya ya urusan perniagaan inilah salah satu perkara yang banyak melalaikan manusia daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala khususnya dalam menunaikan kewajipan ibadah ibadah sembahyang nah, sebab itulah disebutkan ya tentang ibadah ibadah aa, tentang perniagaan kemudian disebutkan oleh riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man ahabba dunya adarra bi akhirati. Ya, barang siapa yang kasih kepada dunianya, nescaya dia boleh memberi mudarat kepada akhiratnya. Malah disebut oleh kata-kata ulama lain bahawa orang yang kasih kepada dunia, nescaya Allah Taala cabutkan kemanisan dalam melakukan amal ibadat. Tak ada kemanisan. Ya. Ha. siapa yang kasih kepada dunia, ne saya boleh memudaratkan akhiratnya ataupun siapa yang cinta kasih kepada dunia ne saya Allah taala akan cabut Allah taala tak kurniakan kemanisan dalam dia melakukan amal ibadah kepada Allah subhanahu wa taala dan diriwayatkan daripada Salman Al Farisi radhiyallahu an ya innal abda idza zahada fi dunya apabila hamba itu ada sifat zuhud seperti yang saya kata tadilah apa zuhud iaitu kita meyakini apa yang ada di sisi Allah Ta'ala itu lebih daripada apa yang kita miliki. Yang itu zuhud. Ya, kita meyakini apa yang ada di sisi Allah itulah yang kekal abadi daripada apa yang kita miliki. Bila begitulah keadaan hati kita, maka istanara qalbuh bil hikmah saya Hatinya akan bercahaya dengan hikmah wa ta'awana a'dahu wa ta'awanat a'dahu fil ibadah dan anggotanya akan saling bantu-membantu dalam melakukan ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu kelebihan orang yang zu orang yang zu. Itu kelebihan orang yang cuba me, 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 membersihkan ya cuba menyunyiakan mengosongkan hati dia daripada terikat ter, terbelenggu dengan dengan dunia. Bila begitu keadaannya Allah taala akan ya Allah Ta'ala akan menyinari, Allah Ta'ala akan memberikan sinaran cahaya ya, hati dengan hikmah dan anggotanya akan membantu, ya, saling bantu-membantu anggota dia untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang pertama tuan-tuan, ya, kenapa kita perlu menjaga hati kita daripada pengaruh-pengaruh pengaruh dunia. Yang keduanya kata Imam Ghazali, supaya mutu dan kualiti ibadah kita terpelihara. Dan malah ada peningkatan ya ayak anahu yaksuru qimatu amalik wa ya'zumu qadru dan supaya aa, ibadah yang kita buat itu ada lebih kualiti lebih bermutu ya, lebih besar dan lebih mulia di sisi Allah subhanahu wa taala maklum sajalah ibadah yang kita lakukan kebiasaannya bila di di, di hadapan khalayak ramai itu kadang-kadang dia mengundang rasa aa, tidak apa nama aa, tidak khusyuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang kedua. Ya. supaya ibadah kita lebih terpelihara, malah ada peningkatan dalam dalam ibadah kita. Baik. Yang keduanya, lazimnya makhluk manusia itu menghalang seseorang itu daripada kita nak menjalani jalan akhirat. Ha, iaitulah dengan cara menyibukkan mereka dengan perkara yang sia-sia dan tidak berfaedah. Kadang-kadang ha. kita banyak terlibat dalam perkara-perkara yang kurang berfaedah. Ya, yang kurang memberi manfaat kepada kita. Ya, yang keduanya manusia itu ya di mana ya di manakah aa, keadaan manusia itu boleh menghalang kita daripada melakukan ibadah iaitu lah boleh merosakkan amal ibadah yang telah kita lakukan jika sekiranya Allah Taala tidak memelihara ya kita nak buat ibadah bukan senang tuan-tuan ya kita nak melakukan ibadah ni bukan mudah kalau tidak dengan penolongan Allah Taala kalau tidak dengan ya hati yang kuat semangat yang kuat nak bangun malam nak berzikir nak sembahyang sunat sebagainya kalau tak betul-betul kita tak mampu nak buat ya ha, tetapi tuan-tuan ha, setelah kita bermujahadah nak lakukan ibadah tapi nak jaga pula itu ya, supaya ibadah kita tu betul-betul bersih supaya ibadah kita betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka ibadah tadi tu boleh jadi rosak ya boleh jadi rosak kalau kiranya Allah Taala tak tolong kita boleh jadi rosak ya kenapa kerana kebiasaannya amal ibadah yang dilakukan di hadapan manusia itu boleh mengundang sifat riak. Yang ada rasa nak menunjuk-nunjuk dan tazayyun. Apa tazayyun itulah bermakeup, berhias-hias. Ya, cara dia rokok, cara dia sujud, cara dia bercakap sebagainya. Ya, kadang-kadang ya, buat-buat seolah-olah hanya sebagainya. Itulah ya benda yang boleh mengundang ya rosaknya iman itu ibadah kita apabila berada di hadapan manusia. Menampakkan kononnya ibadah yang sempurna. Ha. Sedangkan ketika bersendirian, ibadahnya tidaklah sedemikian rupa. Ya. Ha. Boleh jadi sebahagiannya, dia ya, lepas sembahyang di khalayak ramai, nampak bagus, nampak elok. Tapi bila dia sembahyang ibadah seorang diri dia, buat dalam keadaan yang tak sempurna. Ya. Buat yang seringkah-ringkah yang mungkin. Malah boleh jadi kadang-kadang tak ada tomat ninah pun ada dan kadang pakai yang, tak sempurna anak baju anak baju lah koyak koyak gila tak apa asas semaya ya ah ha. jadi kena jaga lah kita sepatutnya ibadah kita sembahyang kita sebagaimana kita sembahyang di hadapan ramai maka begitulah kita sembahyang kita kita bersendirian dengan jubah kalau jubah lah pakai serban kalau pakai serban lah, contohnya itu yang itu yang sempurnanya bukan depan kalau ramai saja kita berpakaian yang kemas bila nak beribadah sembahyang tapi bila kita di belakang manusia ataupun ketika kita bersendirian dan kadang-kadang kita yang aa, kurang kurang kemas dan sebagainya itu ya itu tak kena ha, sepatutnya kita dah apa keadaan itulah kita ya ha, kita ikhlas sama ada kita di khalayak ramai ataupun kita ikhlas ketika kita bersendirian kita istiqamah kita, kita adalah kita waktu kita bersorangan dan kita adalah kita waktu kita berada di khalayak khalayak yang ramai ha, kalau kita boleh kalau kita boleh didik di kita seperti itu, itu pun dah bagus dah tuan-tuan. Ya, kita didik di kita macam tu. Sebagaimana kita buat ibadah sempurna di khalat masjid. Ya, di masjid. Sebelum semayang fardu kita. Semayang qabliyah. Lepas semayang fardu kita. Ba'diyah. Maka di rumah pun kita buat begitu juga. Ya. Anda kata kita semayang di rumah Kita buat qabliyah. Buat ba'diyah. Ya. Pakaian kita kemas. Kalau kita biasa pakai serban jubah di, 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 masjid semayang. Di rumah pun macam tu juga. Latih benar tuan. Ya. Supaya ibadah kita jadi. Aa, jadi berkualiti. Ha, bukan hanya kita ibadah nampak hebat depan manusia, tapi bila kita bersendirian, kita buat lebih kurang. Ha, malah, bila kita bersendirian, kita lebih hebat sebenarnya. Ya, bila kita beribadah bersendirian, kita lebih hebat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempatnya, kewajipan kita memerangi syaitan. Ya, ini musuh di antara musuh yang payah kita nak berdepan tuan-tuan. Ya. Kata Imam Al-Ghazali, dia nampak kita, kita tak nampak dia kita berehat dia tidak berehat. Ha, sebab itulah dalam Islam ya, ha, dalam kitab ha, Bidayatul Hidayah ya, ah ha, dia ajar kita macam-macam doa nak makan, nak minum, apa pun dengan penuh dengan doa. Nak naik kenderaan semua doa sebab apa? Supaya nak pagar diri kita, antara nak pagar diri kita daripada gangguan iblis syaih, syaitan. Nak makan baca doa, ada doa je, nak bersama isteri pun ada doa. Semuanya ada doa. Nak masuk tandas keluar semuanya ada doa. Nah, diajar itu sebagai antara lain sebagai nak memagar diri kita daripada syaitan. Ya. Ha. Kewajipan kita memerangi syaitan sering menghalang orang yang ingin mentaati Allah Taala kerana dua sebab. Ya. Pertama kerana ia adalah musuh yang sangat nyata yang menyesatkan anak, -anak Adam. Ya. Alam ilaikum ya. Ha. surah Yasin tu? Ha. Bukankah aku berjanji kepada kamu wahai anak Adam tak beri syaitan. Fah jangan kamu menyembah syaitan. Ya, jangan sembah syaitan kerana ia adalah musuh yang nyata bagi bagi kamu. Ya. Payah tentunya. Syaitan benda kita tak nampak. Tapi dia ada, dia membisik-bisikkan, menkhayal-khayalkan, memandangkan indah benda yang maksiat benda ya, benda yang tak baik. Ya, benda yang tak baik, ya diberi diberi rasa kita benda tu baik dan malah benda yang baik kita nampak macam tak baik. Itulah kerja syaitan ya ha, sentiasa nak menyesatkan anak adam ya malah dia berjanji bersumpah la ughdi ala ughwiannahum lam tulam ah ha, ughnian nun taukid ya sesungguhnya kami pasti akan menyesatkan ya seluruh anak adam keseluruhan kesemuanya ya ila al kecuali orang yang ikhlas saja ya orang yang ikhlas saja yang selamat daripada tipu daya syaitan apa tu kita kena lawan Ya, bila kita nak hadir masjid, nak buat ibadah, nak buat apa, -apa kita lawan. Kalau dia, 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 datang gangguan. Ya, dia datang bisikan orang oh, macam nak menunjuk teh. Tak ada kita lawan. Lillahi taala aku bani, tidak ada kena Allah Taala. Ya, dia mai ganggu kita. Baru belajar nak pakai serban sikit, wah nanti orang kata nampak warak ke kan. Kita buat nak ikut sunnah, nak hidupkan sunnah Rasulullah. Lillahi taala tak ada kena lain. Lawan. Bila kita dah biasa dah tu lama-lama insya-Allah daripada kita kurang ikhlas, Daripada kita tak ada rasa kemanisan tapi berkat kita sabar, kita ikhlas, kita tahu syaitan musuh kita, maka insya Allah akhirnya Allah Ta'ala kurniakan kenikmatan, kesedapan dan ketenangan hati kita. Mula-mula memang kita rasa kekok tuan-tuan. Macam orang perempuan juga. Nak pakai tudung labuh. Dulu tak pernah pakai tudung labuh. Nak pakai ya, setakat nampak dengan leher pun nampak. Tapi bila dah kena pakai pakai yang tudung agak tudung labu, eh, rasa kekok sikit. Lama kau panggil aku ustazah kan? Ha <laughs> Syaitan macam-macam. Sama ada syaitan jenis manusia ataupun syaitan jenis jenis jin. Macam-macam. Sedangkan kita nak kita ni nak ke arah yang lebih sempurna sebenarnya. Ha, tapi itulah dia bisikkan-bisikkan syaitan kepada diri kita. Lepas tu ulama ajar kita, kalau kita nak buat sesuatu tu kita teruskan. Ya. Ah ha, minta pertolongan Allah Taala. Lama kelamaan insya-Allah kita ada rasa kemanisan hilanglah rasa nak riak hilanglah tak kita lelai tak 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 ada siapalah pada perkat permulaan saja ha, eh nak semai sunat eh ganggu-ganggu apa kita ni rajin macam-macam ni -macam lah. dia de mari berbisik-bisik ni tak hati kita ha. pertamanya kerana musuh yang keduanya ha, sebab keduanya ialah sememangnya syaitan itu tabiatnya ditabiatkan majlubun makna syaitan tu memang ditabiatkan majlubun ditabiatkan untuk memusuhi dan memerangi anak Adam pada setiap detik dan saat tanpa berhenti. Ya, itulah keadaan syai, syaitan yang senantiasa cuba untuk nak menyesatkan manusia. Sentiasa membisik-bisikkan perkara yang tidak baik di telinga manusia agar mereka itu jauh daripada mengingati Allah Subhanahu SWT. Dan yang kelimanya, musuh dan penghalang utama bagi manusia ingin menjalan-jalan akhirat ialah hawa nafsu ya, ialah adalah nafsu. Ha, ini yang keempat. Ya. Kerana nafsu adalah musuh yang paling kuat penentangan dan paling besar bahayanya. Tak adalah musuh yang paling hebat ya, bagi manusia itu dalam nak menjalani jalan akhirat ialah nafsu. Itu dah paling besar sekali. Dan payah sukar untuk mengobatinya kerana dua perkara. Ya. Ha, kerana dua perkara. Yang pertamanya kerana nafsu adalah musuh yang ada dalam diri manusia yang tidak bercerai tanggal. Ya, ibarat kita kata dalam rumah kita ada pencuri. Bukan ada orang lain. Ya, ibarat tadi sebelum kita ada ini. Ya, dalam rumah kita ni ada pencuri. Yang ada kita, isteri kita dan anak-anak tiba-tiba duit kita hilang. Kita nak kata siapa cari? Kan susah tu. Nah, Dalam rumah kita dengan kita sendiri. Macam itulah nafsu tu dalam diri kita sendiri. Susah. Ya susah kita nak menghadapinya. Musuh yang ada di musuh yang tidak bercerai tanggal. Yang keduanya, kerana nafsu itu adalah musuh yang disukai. Walaupun musuh, tapi kita sering suka kepada dia. Ya, Kita kasihi dan kita cintai dia. Sedangkan manusia itu, kebiasaannya apabila sudah kasih dan cinta pada seorang, sudah lagi tidak melihat aib atau kekurangan itu ada pada sudah tidak melihat keaiban kekurangan itu adalah satu kekurangan pada orang yang dicintai. Betul lah orang kata cinta itu buta. Ya, tak nampak dah. Ya. Benda baik pun nampak. Ya, benda tak baik pun nampak baik. Benda nampak tak baik pun nampak, nampak baik. Itulah keadaan. Ya. Ha, benda apa nama? Hawa nafsu. Hufatil jannah bil makarih. Ya, dikelilingi syurga tu dengan perkara yang nafsu tak suka. Ya. Nak belajar. Nak beramal ibadat. Ni nak bekerja agama, eh nafsu tak suka. Ya, sebab tu kata Allah Arham Tuan Guru saya, Pak Suhamid mengatakan benda agama ni dia kena mujahadah. Ya, kena lawan nafsu. Benda benda agama ni dia kena mujahadah, kena lawan nafsu. Ya. Ha, kalau kita turutkan kena nafsu, jawabnya kita lemah. Ha, dan yang keduanya, kita kena banyak minta pertolongan Allah Ta'ala. Imam Ghazali yang kitab minhajul Hajar Abidin menyebutkan ibarat satu orang, dia nak berjumpa dengan, nak mengatakan utusan Ya kepada seseorang yang mana di rumah itu ada ya anjing yang jaga Menjaga keselamatan rumah tersebut. Jadi kalau postman ni tadi kalau dia berterus-terusan berdepan dengan anjing ni tanpa dia berhubung dengan tuan rumah tuan anjing ni sampai bila surat ni takkan sampai. Takkan sampai. Dia akan selesa berdepan dengan dengan ya ancaman anjing garang sebagainya. Tapi kalau dia telefon ataupun dia berhubung terus ya kepada tuan rumah sebagainya maka mudah Maka begitulah. Kita pun makhluk Allah. Nafsu pun makhluk Allah. Sama-sama makhluk Allah. Maka mau tak mau kita minta pertolongan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya? Sebab dengan ilmu kita semata-mata, dengan kudrat kita semata-mata, kita tak mampu nak berdepan dengan hawa nafsu kita. Minta pertolongan Allah ta'ala. Allahumma a'inni ala zikrika. wa syukrika wa husni ibarati. Doa yang patut kita baca tiap-tiap lepas semayang. Ya. Allahumma a'inni ya Allah bantulah aku tolonglah aku ala zikrika supaya aku dapat mengingati engkau wahai Tuhan. Ya bukan senang nak mengingati Allah Subhanahu wa taala payah. Ya Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika dan bantulah aku ya Allah supaya aku dapat mensyukuri di atas nikmat yang kau berikan kepada aku. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibaratik dan tolonglah ya Allah supaya hamba-Mu ini dapat melakukan sebaik-baik ibadat melakukan sebaik sebaik baik ibadat. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan ya ha, kita pertingkatkan ya ha, ibadah kita rohani kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan terus kita menuntut ilmu dan kita mengamalkan ilmu yang kita pelajari dan banyaklah pergantungan hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan banyaklah kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala memberi kekuatan kepada kita untuk melakukan ketaatan kepadanya dan sesungguhnya Allah Taala kurniakan kepada kita kemanisan eh, dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak adalah perkara yang kita cita-citakan dalam hidup kita tentuan ialah kita nakkan ketenangan sakinah. Ya. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ya, ini adalah Al-Quran. Ketahuilah bahawasanya dengan kita mengingati Allah sahajalah. Hati kita boleh jadi tenang. Duduk dalam majlis ilmu. Ya? Kita bangun malam. Kita baca Quran. Kita bantu orang susah. Sebagainya. Betul-betul zikrullah. Itu benda boleh. Benda yang boleh menenangkan hati. Ya? Rasulullah SAW bersadar satu hadis. Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid idha asabahul ma' Sesungguhnya hati-hati itu kata Nabi dia boleh berkarat sebagaimana berkaratnya besi apabila kena air. Ya, innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadidu iza asabahu ma Lalu para sahabat bertanya, bagaimana nak menyucikan hati? Bagaimana nak bersihkan hati daripada kekaratan dosa dan maksiat? Maka kasratu, maka dikatakan qira'atul Quran wa kasatu zikr. Banyakkanlah baca Quran, banyakkanlah berzikir dan banyakkan kita membaca membaca Al-Quran Karim. Itulah di antara ubat yang boleh menenangkan hati. Di antara ubat yang boleh dapat membersihkan hati daripada kekaratan dosa dan maksiat, itulah banyakkan kita berzikir mengerti Allah dan banyakkan kita membaca Al-Quranul Al Karim. Yang keenamnya tuan-tuan, surah Ali Imran ayat 14, dijadikan terasa indah. Ya. Zuyinalin nasi hubbus syahwat. Surah al Imran ayat 14 dijadikan terseindah dalam pandangan manusia cinta terhadap apa yang diinginkan ya berupa perempuan anak-anak ya, harta benda yang bertumpuk dalam bentuk emas dan perak ya kuda pilihan haiwan ternakan dan sawah ladang ya itu itulah kesenangan hidup di dunia dan di sisi Allah Taala tempat kembali yang yang baik walakhiratu khairu wa abqa tuan-tuan ya makin tebal perasaan uh, keduniaan dalam hati kita maka makin payahlah kita nak tinggalkan dunia ni tuan-tuan ya makin kita mencari kemanisan kehidupan dunia makin kita akan rasa pahitnya nak meninggalkan dunia ni besok tuan-tuan ya bab tu diaj kita diajar supaya bangun malam ya ah ha salli raka'atan fi dhulmatil layli wahshatil qabr. semaya kamu dua rakaat walau di dalam kegelapan malam demi menghadapi kesunyian dalam kubur. ya tempat akhirnya besok tempat kita itulah tempatnya. ya ha, suasana yang sama-sama kita membayangkan bagaimana kalau besok kalau aku masuk kubur. tuan tuan pernah pergi kelantan tuan, -tuan ya. kalau ada peluang pergi di di kawasan mana? ah ha, Allahumma salli kubur Tok Selehong dekat tumpat ya di tumpat kan ha, pergi di sana tuan-tuan boleh tengok tempat ya ha, tempat sulut tempat dia bersembunyi ya memang betul-betul betul kubur betul ya panjang lebar dalamnya betul-betul tok -betul kubur ada sekali dengan tempat ya ha, lubang kubur sebagainya masya-Allah ya ha, dikatakan beliau duduk dalam tu ha, Tuan Guru Tok Selehong ni bila sampai masa mengajar dia keluar. Dulu tak ada lampu dia terik. Ya, dengan pelita ayam, dengan lilin. Anak murid datang mengaji. Subhanallah. Isteri hantar makanan. Masya Allah. Punyanya Tok Guru dulu ya. Dalam keadaan fitnah tak macam kita sekarang ni. Ya, dunia tak seperti dunia zaman dulu. 40-an dulu, 60-an dulu sekarang. Ya, namun itulah nak ajarnya, Naksudnya, nak sunat ajar diri kita. Wahai, wahai diriku. Inilah tempatnya besok. Ya, akhir Akhirnya, dia tempat yang kita akan kembali. Ha. Duduk bersendirian. Ya, tinggalkan sejenak isteri kita. Kekayaan kita duduk bersendirian. Kita tak fakur. Ya, supaya kita besok tidak sunyi ketika kita berada di alam bar, di alam barzakh. Ya. Makin kita kuat mencari, mencari kesedapan dunia, maka semakin pahitlah besok kita nak meninggalkan du, dunia yang fana ini tuan-tuan. Tapi kalau di atas dunia ni kita ya, Aa, ala kadar sahaja kita rasa ya ambil kesedapan, mengambil secara ringan sebagai maka insyaallah kita mudah nak meninggalkan dunia tidak rasa payah ya sebab kita tahu dah ya dunia ni bakal kita akan kita akan tinggalkan ha, ini semua perlu kepada mujahadah ya. dan yang ketujuhnya itulah kesenangan hidup di dunia dan di sisi Allah Taala tempat kembali yang baik sekali lagi tuan-tuan dan yang akhir sekali ya, katakanlah jika bapa-bapamu ya, anak-anak kamu saudara-saudaramu, adik-beradik kamu, saudara-saudara kamu, isteri-isterimu, keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu bimbang kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul, maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya. Ya. Ha di mana ulama tafsir mengatakan berdasarkan kepada ayat ini menjadi dalil kata bahawa wajib kita mencintai Allah dan wajib kita mencintai Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam. mengatasi segala-galanya. Jadi kalau kita melebihkan cinta kita lebih daripada Allah dan Rasul, maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya dan Allah Subhanahu taala tidak akan memberi hidayah kepada orang-orang yang fasik, mana orang yang fasik al-kharij antaatil orang yang keluar daripada mentaati Allah maka itulah dikatakan orang yang orang yang fasik. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan daripada apa yang saya uh, ulaskan sedikit sebanyak tadi itu ya, maka kita boleh melihat ke dalam diri kita sendiri bagaimana ya, ke -ke terkesanan kita dengan keempat-empat perkara itu dalam diri kita dalam jiwa kita cuma usaha kita sekarang bagaimana supaya kita boleh lepas ya daripada kongkongan ya benda dunia itu ada tetapi kita tidak terikat dengan dia malah kita mudah ya untuk menjadikan ia sebagai alat ya dunia balagun ilal akhirah dunia itu sebagai jambatan untuk menuju kepada negeri akhirat ya manfaatkan gunakan sebaik mungkin nikmat ya Allah Taala beri kepada kita untuk mencapai redha Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat jadi mudah-mudahan ya, kita sebanyak dapat memberi manfaat pada kita bersama dan kita berdoa kepada Allah Taala Mudah-mudahan Allah taala memberikan taufik dan hidayah ini kepada kita dan mengekalkan hidayah ini sehingga akhir hayat kita insyaallah dan dan Allah taala buka pintu hati kita untuk beramal ibadah kepadanya dan Allah taala kurniakan ya kemanisan kelazatan untuk kita mendekati diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin. wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajmain Ya Allah, Ya Tuhan kami, berkatilah majlis kami pada malam yang mulia ini, Ya Allah. Jadikan pertemuan dan perpisahan kami, Ya Allah. Pertemuan dan perpisahan yang engkau redai dan engkau rahmati, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, bantulah kami, Ya Allah, agar kami dapat menta'ati engkau, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Tuhan kami, manusia melihat zahir kami, Ya Allah. Sedangkan hakikatnya hati kami, diri kami ini, Ya Allah. Masih lagi bergelumangan dengan dosa dan maksiat kepadamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, manusia melihat zahir kami, Ya Allah, sedangkan hakikatnya, Ya Allah, diri kami, hati kami ini masih jauh daripada apa yang kau kehendaki daripada diri kami, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berilah taufik dan hidayah kepada kami, Ya Allah, berilah taufik dan hidayah kepada kami, Ya Allah, malah kau kekalkanlah kekalkan hidayah ini sehingga akhir hayat kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami berilah taufik dan hidayah kepada kami kepada isteri anak-anak isteri dan suami serta anak-anak kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami boleh jadi ada di kalangan anak-anak kami yang masih tak sempurna ibadah sembahyangnya ya Allah boleh jadi ada di kalangan anak-anak kami ya Allah yang masih tak sempurna penutupan aurahnya ya Allah maka berilah hidayah kepada anak-anak kami ya Allah agar mereka dapat menunaikan ibadah sembahyang dengan sempurna ya Allah dengan rela hati bukan dengan paksaan mereka ya Allah begitu juga ya Allah agar anak-anak perempuan kami ya Allah dapat menutup arah mereka dengan sempurna dengan baik ya Allah dengan kerelaan hati mereka ya Allah bukan dengan paksaan ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Tuhan kami tidak adalah perkara yang amat berharga bagi kami bagi ibu dan ayah melainkan anak-anak yang saleh dan salihah ya Allah jadikanlah anak-anak kami ya Allah anak-anak yang saleh dan salihah anak-anak yang berkebajikan kepada kami ya Allah di dunia ini apa lagi di hari akhirat kelak ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Tuhan kami sebanyak mana di kalangan umat Islam ini masih lagi yang bergulungan dengan dosa dan maksiat kepadamu ya Allah maka berilah taufik dan hidayah kepada mereka ya Allah agar mereka bertaubat kepadamu ya Allah ya Rahman ya Rahim ربنا آتنا في الدنيا hasanah وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم